Hapurang pa nam deng shakendo, Henry hake shiseken, pelaji mublei. Kani ke jingja kalaja yo weni kinang jumper shi pabra nam joko partai, embar yo pala te prokum Kevin Phillips, embar hake ni ke jingja, stang shik sa ni urang ba ola jandu e yala ke jong e jing em, Henry dan pak hasha di kiseken bo ni urang ba on hap lempat shamadan, uni urang ba ola lajem na ke jingja pra ke jingja rap jong play. Kini kecingja kalja kebakat ba nak lem Kevin Phillips ujulek parabor penjom percut neki plain. Kom taha kini ke kenti ke pementah pilau peni kini ke video. Hembakat ba tu orang ba orang kontrol ke parasut jungu. Henry kensan kensan jong kecingwan kali air bocor. Kelapan kelap perda di ke parasut jung tu orang ba. Ha kepada kiminet tu orang ba lay kondo ya BM. Ban pen pilih yang kini ke parasut. Empat ha kini ke video pilau peni kecingja bisar kei tu orang ba. Empat kom juro kecingja kondo ya BM jungu. Ha Jawab pun hab nak kencing kencang ke bahajar pun nak selak kendau. Kumbah pilih iya kan ke video yang kecil kontra ya BM jauh tu orang papan lain nak kencing yap. Hak ke bakat do, link bagi kencing lantar kat jauh beli. Utu orang bak, hasil ada kisahkan lalat jam nak kencing yap. Ambar hak kan kesian ke pementah jauh kencing jumper shoot jauh tu orang bak. Kak kemi jauh uru kelas lagi kita kencing ja. Ambar hak ke bani kong keladap dah kencing sir mentsim bagi kencing yang pat donut. Ambar kemcil lepoi perkacu, bau tu orang bak. Pun salah jam dah kita cincang bicar kai. Henry Dunbok, Hasha bukti orang bawa nak lempat ke kendo. Ublay, ulapan pelipat di kapar shoot jungu. Lembar hakan di video. Pilah pun iya kita cincang. That's super lucky that the parachute didn't break and I came down super smooth. It looks a bit traumatic my landing, but actually there was no injury, no harm at all. Kau boleh cuba.